السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتعلم فوزا عظيما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم آت نفسي تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها الحمد لله شكور على الله عز وجل kerana dengan rahmat dan juga lipah kurnia yang Allah berikan dapat kita bersama sekali lagi dan menyambung perbahasan daripada fiqh sirah karangan Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullahu taala <tuh> yang mana malam ni insya-Allah kita akan sambung masih lagi di bawah tajuk peringkat-peringkat dakwah Islamiah semasa hidup Rasulullah iaitu peringkat seruan secara sulit dan malam ni insya Allah kita akan sambung pada bab pengajaran dan renungan daripada dakwah secara secara sulit tu. Hmm. Da ol, da ol. Huh? Tak on. Tak on. Tak buat. Habis ah. Habis. Tak dengar. Ya. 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 Ya.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tak dengar? Boleh Ini ambil ya, dah Ada ni. Dah Yang ni dengar kot. Ha, ya, dengar. Ah. Okay, kita sambung yang tadi. Dengar eh? Boleh. <coughs> kita masih lagi dalam bab seruan dakwah secara sulit iaitu fasa Mekah. Seruan secara sulit ni selama 3 tahun. Okey. Sambungan kita ialah pengajaran dan renungan muka surat 102. Okay. Pengajaran dan renungan daripada seruan dakwah secara sulit tu. Okay. Yang pertama, Uh, rahsia berdakwah secara sulit di peringkat permulaan. Okay, yang ni dah kita bahas uh, pada dua minggu lepas. Malam ni insya-Allah kita akan masuk muka surat 104. Dia sebut poin yang kedua tu barisan pertama yang memeluk Islam. Okay, jadi kita tengok apa yang disebut oleh penulis. Rahimahullahu taala mengikut apa yang telah disarankan oleh sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa dalam peringkat pertama ini hanya mereka yang lemah dan fakir miskin sahaja yang telah memeluk agama Islam. Dan apakah rahsia terjadinya sebegini? Apakah hikmah dan rahsia sehingga mereka-mereka ini merupakan asas utama dalam penubuhan negara Islam. Okay. Jadi itu persoalan yang ditimbulkan oleh penulis. Okay. Jawapan dia dia kata sebagai jawapan maka kita menegaskan ini adalah hasil daripada proses tabiat dan juga alam. Di mana para anbiya di masa yang lampau telah menempuh dugaan dan cubaan seperti yang telah dirasai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Puak Nabi Nuh telah mengejek-ngejeknya kerana pengikutnya terdiri daripada golongan yang lemah seperti yang dibentangkan oleh Al-Quran. Jadi poin yang dibawa oleh penulis ini Kenapa golongan yang lemah Yang mengikuti dakwah Pertama Kerana ianya sudah menjadi lumrah Ataupun tabiat Dia datangkan dalil daripada surah Hud Ayat yang ke-27 Yang mana Allah Ta'ala sebut Pengikut Nabi Nuh alaihi salam yang awal pun daripada kalangan orang-orang bawahan. Ayat ni dia kata, فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك الا الذين هم أراذلنا بادي الرأي okay. <laughs> <Banyak gangguan. laughs> <laughs> <laughs> وما نراك اتبعك الا الذين هم أراذلنا بادي الرأي <laughs> وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ بَلْ نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ Jadi ayat dalam surah Hud ni cerita pada kita bahawa sebenarnya macam mana halangan dan tentangan yang dihadapi oleh Nabi-Nabi terdahulu dan pengikut Nabi yang terdahulu pun daripada kalangan orang bawahan dan orang-orang atasan pada waktu tu mereka ada sikap sombong sehingga melawan ataupun menahan mereka untuk menerima kebenaran sebab tu kalau tengok pada ayat 100, pada ayat 27 ni, surah Hud ni, Allah Ta'ala kata, فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِ Maka berkatalah pemimpin-pemimpin yang kafir daripada kaumnya. Perkataan Al-Mala'u. Al-Mala'u dalam bahasa Arab maksudnya ialah pemimpin. Al-Mala'u mai pada perkataan Mala'a. Mala'a ni maksud dia apa? Memenuhi. Sebab tu bila mana diminta untuk penuhkan sesuatu, arah akan panggil imlak. Penuhkan benda tu, penuhkan tempat tu, imlak. Maknanya, tempat tu kosong, dipenuhi. Pemimpin-pemimpin okay. besar, zaman nabi-nabi yang terdahulu, mereka dipanggil ataupun disebut dalam Al-Quran sebagai Al-Mala'u. Al-Mala'u ni maksudnya ialah pemimpin. Sebab apa? Sebab pemimpin ini telah memenuhi kehebatan dalam hati orang-orang bawahan. Antara ciri seorang pemimpin ni, dia mesti kena ada rasa orang terpegun dengan dia. Rasa terpegun itu memenuhi orang-orang ramai. Sehingga orang mengangkat dia sebagai pemimpin. Jadi perkataan Al-Malau ni ialah... Satu kalimah yang digunakan oleh Quran... Tunjuk pada kita bahawasanya... Perihal keadaan pemimpin-pemimpin yang besar pada waktu tu... Mereka lawan dakwah para nabi... Dengan sebab mereka ini telah dipenuhi dengan rasa hebat di mata orang ramai sehingga mereka tertipu dengan rasa hebat itu. Jadi perkataan mala'u dalam Quran biasanya akan menunjukkan kepada pemimpin-pemimpin yang lawan dakwah Nabi. Dia tak boleh kalau ada orang kata mala'u ni asal perkataan Melayu. Dulu ada seorang ustaz cerita. Dia kata orang Melayu ni perkataan Melayu-Melayu ni mari pada al-mala'u. Pertama, malau dalam Quran semua bentuk negatif. Tak ada bentuk positif. Maknanya mala'u bila Tuhan sebut al-mala'u pemimpin yang tak elok perangai dia. Nah, itu maksud dia. Okay. Ha, jadi kalau kata Melayu mai pada mala'u tu sedihlah juga kita orang Melayu. Sebab Quran mendatangkan kalimah mala'u itu dalam bentuk yang negatif, bentuk yang tak betul. Melayu Melayulah tak ada kena mengena dengan al-mala'u pun. Okay. <tuh> Begitu juga Firaun yang telah memandang sepi terhadap pengikut-pengikut Nabi Musa AS... yang lemah sehinggalah Tuhan menegaskan dengan firman yang berbunyi wa aurathnal al qaumal ladin kanu yastad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha itu ayat daripada surah al-a'raf ayat 137 maksud dia dan kami pusakakan kepada kaum yang telah tertindas itu negeri-negeri bahagian timur bumi dan bahagian baratnya yang telah kami beri berkat padanya ha, maknanya kebiasaan orang yang akan mengikuti dakwah ni ialah daripada kalangan bawahan golongan yang tertindas itu lumrah alam dia okay. muka surat 106 <coughs> ha, perenggan yang paling bawah disebutkan oleh penulis dikata sebagai hikmah ilahi yang terkandung di dalam hakikat agama ini di mana penganut-penganut terdiri daripada orang-orang yang lemah ialah satu pergelakan daripada kekuasaan manusia kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan merupakan satu paluan yang hebat terhadap mereka yang mempertuhankan manusia. Rahasia ini memang sesuai dan tepat untuk mereka yang lemah yang diperhambakan dan yang telah dianiayai. Seterusnya cabaran dan tamparan yang paling hebat terhadap mereka yang mempertuhankan selain daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi macam yang dah kita sebut sebelum ni, kenapa orang-orang bawahan dia lebih suka untuk ikut agama Islam? Sebab mereka sudah lama nak keluarkan diri daripada penindasan, penyembahan sesama manusia. sebab tu kalau kita tengok, dia datang ke sini, ada satu kisah pada muka surat 107 tu, nak tunjuk pada kita kenapa orang bawahan ni rasa lega bila mana dapat ikut Islam. Orang bawahan sini maksudnya para sahabat Nabi yang awal daripada kalangan hamba. Dia kata sini, ikutilah satu dialog antara Rustam, ketua turus tentera Parsi dan Rubma'i bin Amir, seorang askar biasa Islam. Nama yang betul dia ialah Rustam ataupun Rustum nama dia. Rustum ni ialah satu gubernur kepada Maharaja Parsi. Rustum nama dia dan sahabat yang berdialog dengan dia tu nama dia Rib'i bin Amir tapi dia tulis dalam buku ni Rub'i bin Amir. Sebutan yang betulnya ialah Rib'i bin Amir. Okay. Dia datangkan dialog. Bila mana Umar Al-Khattab hantar Rib'i bin Amir ini untuk menyampaikan hasrat kenapa tentera Islam masuk ke kawasan Parsi ni. Okay. Jadi Umar telah pilih Rib'i ini. Rib'i ini daripada kalangan tentera yang paling rendah jawatan dia berbanding tentera-tentera lain. Sengaja Umar hantar dia untuk tunjukkan kemerdekaan dan juga orang kata apa? Dalam Islam ni tidak ada unsur penindasan kepada golongan bawah. Dia datangkan kepada kita ni dialog. dialog antara Rustum dan juga Rib'i. Kata Rustum, "Apakah yang mendesak kamu berperang dengan kami?" Ah, maknanya Rustum tanya kepada tentera Islam ni, "Kenapa datang ke Parsi ni? Sebab apa datang Parsi?" Sedangkan pada waktu tu, Islam dengan Parsi tak ada isu pun. Zaman Umar Al-Khattab, Umar dia buat peluasan kuasa dengan dia nak tawarkan Islam. Dia nak perkenalkan Islam. Okay. Tapi bila mana negara-negara yang besar dan hebat ni, dia orang bertindak tidak baik dengan tentera Islam. Maksudnya, dia orang cuba untuk halau. Bahkan dia orang cuba bunuh pun utusan Islam yang datang untuk perkenalkan Islam. Jawab Uribi'i, kami datang kemari untuk membebaskan manusia daripada penyembahan sesama sendiri kepada penyembahan kepada Allah yang Maha Esa. Okey. Sebahagian riwayat, riwayat yang banyak cerita pada kita. Ribei bin Amir ni pertama dia tentera yang paling belakang sekali. Dia datang jumpa Rustum. Rustum ni hebat, seorang gubernur Parsi yang kaya, gubernur Parsi yang luas kawasan dia. Parsi ni merujuk kepada kawasan Iraq dan juga sebahagian Iran hari ini itu kesan tamadun Parsi yang yang besar. Okay. Jadi Rustum ni antara nama-nama besar bagi bagi gubernur untuk maharaja Parsi. Okay. Jadi Rustum dari segi kekuasaan dia besar, dari segi pemilikan harta dia pun banyak. Rustum dalam riwayat disebutkan bila mana-mana mana orang ingin mengadap Rustum ni, dia ada protokol yang agak sulit dan juga agak payah. Antara protokol yang diletakkan untuk mengadap Gabenor bukan mengadap maharaja Mengadap gabenor Ialah jarak yang dibenarkan Hadith taqatuk dia panggil ni Jarak yang dibenarkan untuk Wakil tu ataupun tetamu orang tu Mengadap kepada gabenor ni Ialah sekitar 10 kaki Paling dekat 10 kaki Itu orang yang daripada kalangan bangsa Parsi Ataupun orang yang ada Jawatan dalam kerajaan tu Adapun orang yang bukan tak ada kena-mengena dia punya jarak dia 20 kaki. Bercakap dengan gubernur. Dan gubernur akan minta orang yang bercakap tu untuk pakai sesuatu di mulut dia. Penutup mulut. Yang dah disediakan. Tujuan dia apa? Bukan covid zaman tu. Tujuan dia takut bau mulut kawan tu kena pada muka gubernur. Punya sombong lah. 20 kaki ni tak bau dah kot bau mulut orang. Kalau macam ni mungkin bau lah. Dekat. Okay. 10 kaki pun tak bau. Tapi apa benda tu dibuat? Kesombongan saja. Dibuat atas dasar kesombongan. Ha, dari segi pakaian, pakaian yang ada kata apa unsur perak dan emas. Ini pakaian. Antara Parsi dengan Rom, Parsi ni agak lebih menonjol sikit dari segi nak tunjuk dia banyak duit ataupun banyak harta berbanding Rom. Okay. Jadi Rustum ni salah seorang daripada gubernur Parsi. Dia tanya dengan nada yang agak tinggi apa tujuan tentera Islam datang sini? Apa tujuan tentera Islam datang sini? Sebelum tu sebahagian riwayat kata Ribi'i bin Amir ni dia masuk ke dalam istana Rustum Ada sebahagian riwayat Pertama kata dia masuk jalan kaki Yang kedua kata dia masuk dalam keadaan menunggang keledai dia Dia pakaian dia pakaian biasa Dia hanya ikat tali di kepala dia Dia tak pakai lah topi perang apa semua tak pakai Sebab dia tentera paling belakang dia masuk, dia memang kata apa, bentuk Uh, istana ataupun ruang mengadap tu dia akan rendahkan ataupun kecilkan pintu tu. Tujuan dia supaya orang yang masuk automatik akan tunduk kepada maharaja ataupun gubernur Parsi. Okay. Sebahagian riwayat tu walaupun riwayat ni dhaif, dia kata Rus Ribi ni dia masuk melalui belakang. Membelakangi, maknanya masuk melalui punggung dulu. Dia tak masuk ikut kepala. Sebab masuk tu akan tunduk kawan tu. Okay. Jadi, dia masuk ikut belakang. Ha, masuk ikut punggung. Satu penghinaan pada Ribi'i. Lepas pada tu, dia berjalan atas kapek Ribi'i tu. Dia berjalan dengan sepatu dia yang penuh dengan debu tanah. Maknanya, mengotori benda tu. Mengotori yang kata apa? Benda tu lah. Okay. Tapi, riwayat tu daif lah. Riwayat tu secara umumnya tidak diterima oleh semua ahli sirah. Dia ingat tak diterima oleh sebahagian besar ahli hadith. Okay. Sebab, Umar Al-Khattab, walaupun kita tahu Umar ni orang yang ada... Pengaruh dia, umat tidak mengajar orang-orang yang di bawah pemerintahan dia untuk bersikap kurang hajar kepada orang-orang yang... Ataupun kita pergi bercakap dengan wakil mana-mana. Okay. Sebab itu antara syiar Islam. Sebab berdasarkan hadis Nabi pun sendiri, Bila mana Nabi ni diberitahu dan dimaklumkan, Orang Rom tak akan terima surat kalau tidak ada cop. Surat tu kena ada cop. Tidaklah Nabi menggunakan pangkat kenabian dia. Dia kata, kita tak perlu ikut golongan ni. Kita hantar lah surat. Nak baca tak nak baca? Itu kemudian kira. Tapi Nabi mengajar diri untuk ikut juga protokol. Nabi buat cop. Sebab tu kalau tengok surat Nabi kepada Hercules tu, ialah surat yang ada cop Muhammad Rasulullah. Surat tu masih disimpan. Disimpan oleh kerabat di Raja Jordan hari ni. Surat atas kulit yang Nabi tulis bukan Nabi tulis Nabi suruh orang lain tulis tapi isi tu daripada Nabi Bismillah Nabi kata Salamun ala manittaba'al huda Dengan nama Allah Salam sejahtera ke atas orang yang ingin mengikuti hidayah Nabi kata pada Hercules Aslim taslam Kamu masuk Islam, kamu selamat Fa'in abaita Sekiranya kamu mengabaikan Menolak Fa'inna alaika ismul arisiyin Maka kamu akan menanggung dosa Orang-orang yang Yang daripada kalangan petani Arisiyin ni orang petani Sebab orang Syam Tabi'at dia lah petani Lepas tu Nabi cop bawah tu Nabi ikut protokol dan Nabi jaga keaslian cop tu. Sebab tu sebahagian riwayat kata, cincin Nabi tu, Nabi sebutlah hadis riwayat Imam Muslim. Nabi kata, selama mana aku memakai cincin ni, iaitu cincin cop ni, tidak ada orang yang boleh tiru desain ni. Tidak ada orang boleh tiru. Ha, tujuan ni nak jaga keaslian. Bila mana Nabi wafat, cop tu masih diguna, cincin tu diberikan pada Abu Bakar. Seterusnya diberikan kepada Umar. Seterusnya diberikan kepada Uthman. Zaman Uthman cincin itu hilang. Uthman duduk dekat satu perigi mana di Madinah. Dia letakkan cincin, cabut cincin itu sebab nak berwuduk, cincin itu jatuh dalam perigi tu. Dah berapa hari di diperintahkan orang untuk cari balik tapi cincin itu tidak dijumpai. Ha, jadi itulah last cincin itu berada dengan sahabat bernama Uthman bin bin Affan. Cuma nak tunjuk pada kita bahawa, sebenarnya Nabi ni diikut protokol. Perbuatan Ribi'i itu walaupun nak tunjuk Kemegahan ataupun kehebatan orang Islam. Tapi ia bukanlah bak daripada akhlak. Sebab waktu tu Parsi tak buat apa-apa problem kepada Islam. Secara umumnya. Ha, tapi adalah ramailah orang yang riwayatkan. Ataupun orang yang baca riwayat ni. Yang pastinya riwayat tu tidak diterima secara umumnya. Kemudian beliau memandang kepada beberapa barisan di kiri dan kanan Rustum. Yang tunduk menyembah kepadanya sambil menambah cakapnya. Setahu kami, kamu semua ialah golongan yang bijak pandai. Tetapi di hari ini aku tidak pernah melihat pun satu puak pun yang paling bodoh daripada kamu sebab semua yang ada di kiri dan kanan ni sembah kepada Ribit kepada Rustum gubernur Parsi itu sesungguhnya kami orang Islam belum pernah lagi memperhambakan sesama sendiri yang aku sangka kamu ini bertolong-tolongan antara satu sama lain tetapi sebaliknya terdapat penindasan dan perhambaan sesama sendiri Puak yang paling lemah tadi berpaling ke arah rib'i sambil berkata, Memang benar apa yang kau ucapkan itu. Tetapi puak atasan pula bila mendengar ucapan rib'i di satu paluan yang hebat yang telah dihumbankan ke atas kepala mereka. Lantaran ucapan itu menjunam tepat kepada tindakan mereka. Ucapan tadi mengandungi satu kuasa sakti yang akan menarik hamba suruhan kita ke arahnya. Okay. Apa yang nak disambut ke sini ataupun nak disampaikan ke sini, Kemerdekaan jiwa yang ada dalam hati ataupun dalam uh, perasaan orang Islam iaitu kita tidak ada unsur penyembahan kepada makhluk jadi ini tengok Parsi mereka sembah kepada gubernur mereka bukan setakat sembah kepada maharaja gubernur pun dia orang dah sembah dah jadi ini ialah bab daripada pembodohan akal bab daripada pembodohan akal sebab tu kau tengok Islam ni ialah agama yang bebas Islam ialah agama yang mengajar manusia untuk berpendirian. Mengajar manusia untuk jadi golongan yang ada pendirian. Sebab tu kita akan tengok Nabi ni dia ajar doa pada kita. Antara doanya ialah doa supaya kita tidak ditindas oleh orang. Doa yang terkenal di waktu pagi dan petang. Riwayat At-Tabarani, riwayat daripada Ibn Sunni dan lain-lain. Nabi ajar pada kita doa. Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Ya Allah aku berlindung kepadamu daripada lemah dan juga malas. Wa minal jubni wal bukhl daripada pengecut dan juga bakhil. Wa min ghalabati daini wa rijal dan juga daripada dibelit hutang dan juga ditekan oleh orang. Qahri rijal ni maksudnya dipaksa untuk tidak berpendirian dengan sebab ditekan oleh orang. Okay. Ibnu Qayyim kata doa Nabi ni dia berkait. <tuh> Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal. Ya Allah, aku mohon kepadamu, berlindung kepadamu daripada sikap lemah dan malas. Sebab satu orang tu bila mana dia lemah dan dia malas, dia akan jam pergi ke penyakit kedua, iaitu dia akan jadi dia akan jadi pengecut dan dia akan jadi bakhil. Sebab orang yang lemah dan malas, secara adatnya, lemah dan malas itu akan menyebabkan penghasilan pendapatan dia biasa-biasa ataupun kurang. Dengan sebab dia biasa-biasa ataupun dia kurang, bila mana ada satu benda yang memerlukan keberanian untuk dia bercakap, dia tak berani sebab dia fikir kalau dia berani, akan adalah bahagian rezeki dia akan tertahan. Dia akan jadi pengecut. Lepas pada tu dia akan jadi bakhil. Lepas pada tu dia akan dibelit hutang. Lepas pada tu dia akan jadi orang yang selalu ditekan dan ditindas. Sebab tu Islam ni ialah benda ataupun agama yang mengajar benda tu. Nabi mengajar kita untuk menjadi orang yang membela diri. Ha, sebab tu antara bab yang orang salah faham ialah bab membela diri. Bela diri ni ialah bukan bab kurang ajar ataupun bab biadab dengan orang. Tapi ianya ialah satu akhlak yang disalah erti oleh sebahagian orang. Sebahagian orang dia nampak akhlak ni hanyalah manis muka, cakap elok, suara perlahan. Itu akhlak tak tinggi suara, itu akhlak. Antara akhlak yang baik juga ialah satu orang tu bila mana dia ditekan oleh sesuatu, dia berpendirian. Dalam erti kata lain, dia bercakap benar. Hari ni, kebanyakan manusia nak buat benda ni lah dia tertipu. Ha, nak bercakap lemah lembut, tak nak kata ke orang ni, mudah benda tu umum je. Ya? Ha, selalu senyum pada orang ini benda tu yang yang mudah. Okay. Tapi nak jadi orang yang berpendirian bila mana orang tanya sesuatu dia jawab satu benda tu tidak terkesan dengan benda-benda yang kita kata benda-benda yang kecil ataupun benda-benda yang remeh sehingga dia menyembunyikan kebenaran nak buat contoh ni banyak lah cuma nak sebut pada kita bila mana ditanya tentang sesuatu satu orang tu dia jawab dia jawab dengan cara yang yang berkarisma dan juga orang yang betul-betul nak menegakkan kebenaran bukan jawab kerana play safe Ataupun nak jaga hati orang tu, nak jaga hati orang ni ha, Tapi dengan cara yang benar Bukanlah dia jawab tu dengan nada yang ataupun bahasa yang kasar apa semua Tapi jawab dengan cara yang betul Supaya kita tak jadi orang yang selalu ditindas Sebab tu, Nabi sendiri Saya dah pernah sebut sini kot Bila mana Nabi nak wafat ni Aisyah anha dia pernah bagi pada Nabi ni Ubat Bagi, suruh kat Nabi ni ubat okay. Nabi tak nak ubat tu tapi pada waktu tu Nabi ni dia tak berapa sedar elok menyebabkan Nabi tu disuap juga secara paksa. Bila mana Nabi dah sedar, Nabi kata, "Bukankah aku sudah menunjukkan reaksi aku tak mau makan ubat tu?" Mana-mana orang yang telah menyebabkan aku makan ubat tu secara paksa, moga Allah Taala akan akan balas kamu dengan satu masa nanti kamu pun akan disuap dengan cara tu. Kata-kata Nabi ni nampak macam macam tak puas hati dengan orang. Okey. Tapi ini ialah bab membela diri. Ini hadis yang digunakan oleh para ulama, Bila mana orang minta kita pada sesuatu sesuatu ulasan apa pun semua, kita kena sebut benda tu benar. Ataupun minta kita mengulas untuk membenarkan sesuatu yang salah, kita kena buat pendirian yang jelas. Tak boleh kita jadi orang yang fikir macam-macam. Terutamanya dalam bab kebenaran ataupun dalam bab agama. Contoh Imam Ahmad bin Hanbal. Ketika mana dia dipenjarakan oleh Al-Mu'tasim. Khalifah pada waktu tu yang berfaham Al-Mu'tazilah. Okay. Al-Mu'tasim kata, aku tak akan bebaskan kamu sehingga kamu kata, Quran tu makhluk. Okay. Bila mana dia kena teruk, dia dibawa ke Baghdad, dia dipukul belakang sampai kulit-kulit dia hancur. Ketika mana dia duduk dalam tahanan, orang-orang lain yang duduk dalam tahanan tu, pesan pada Imam Ahmad macam nak beritahu pada Imam Ahmad ni kesian tengok dia kena pukul Wahai imam, kamu jawab ialah Quran tu makhluk. Bukankah Ali Al-Madini, Ali Al-Madini antara tokoh hadis juga. Dia antara orang yang menggunakan kaedah tauriah bila mana pihak kerajaan tanya, Quran tu makhluk ataupun tidak. Dia kata, aku bersaksi bahawa sesungguhnya Taurat, Zabur, Injil, Quran, empat ini ialah makhluk. Itu dia panggil tauriah. Orang terkejut dengar jawapan Ali Al-Madini. Bila mana orang tanya Ali Al-Madini, betul ke kamu kata Quran ni makhluk? Dia kata kamu kena dengar ayat aku tu bagi elok sikit. Aku kata, aku bersaksi bahawa Taurat, Injil, Zabur, Quran, empat ini ialah makhluk. Iaitu empat batang jari aku ni makhluk. Quran tak makhluk. Cuma penguasa tak cerdik faham ayat aku. Jadi dia keluarkan aku. Ada yang pilih kaedah tu. Tapi Imam Ahmad dia satu-satu orang yang berpendirian. Ada satu orang dalam dalam jail sekali dengan dia. Dia kata, wahai imam, aku tengok kamu kena pukul tu. Malam sebelum Imam Ahmad kena pukul tu, semua orang dah tahu. Semua orang berdak tahu, esok dia akan dipukul. Satu orang lelaki yang duduk sekali dengan Imam Ahmad, dia kata, wahai imam, aku antara orang yang pernah pengalaman kena pukul dengan pemerintah ni. Pukulan yang pertama je sakit, lepas pada tu dia elok. Dia okey lah. Dia nak bagi tenang hati kawan tu lah. Tapi sakit lah. Taklah mana kata sekali tu yang sakit. Kena semua tu sakit lah. Macam orang, -orang kena sebab lah hukuman sebab mandatory apa semua tu. Hukuman sebab civil apa semua tu. Sebatan yang satu hingga tiga tu je. Yang orang tu dah meraung apa semua. Sebatan empat, lima, enam dia tak meraung dah. Sebab apa? Dia dah hilang deria rasa dia dah. nah, ha. Dia rasa dia dah hilang dah. Dia dah lembek dah. sebahagian orang dah pensan dah sebahagian tu. Okay. Satu, dua dan tiga tu yang teruk. Jadi Imam Ahmad... Tak apalah, dia dengar lah jawapan orang tu. Okay. Bila mana dia masukkan balik dalam J tengok dia kena teruk belakang tu maka ada satu orang panduan ni kata wahai imam kalau kamu kata Quran tu makhluk bagi aku tak ada masalah sebab tak sanggup tengok kamu kena teruk kan eh. imam Ahmad kata mari tengok dia luar ni sebab dalam penjara tu dia ada tingkat okay. Tengok keluar, tengok ramai mana orang sedang menunggu Kalau aku kata Quran tu makhluk, dia orang akan catat Dia orang akan letak dalam sejarah Imam Ahmad mengatakan Quran tu makhluk Berapa ramai orang akan silap faham terhadap kata-kata aku Kerana aku tidak berpendirian dengan cara yang betul ha, Ini antara bentuk Saya nak bagi contoh Pendirian Bila mana orang tanya Sebut dengan betul Dan kalau tengok Imam Ahmad Dia tak hilang apa-apa pun Daripada Orang kata apa Daripada dunia Dia tak hilang apa-apa Sebahagian orang ini Dia takut nak sebut benda betul tu Sebab dia dah fikir dah Dunia dia akan hilang Sebenarnya tak hilang lagi pun. Dah sebelum dia cakap tu pun, dia pun tak ada banyak sangat pun dunia. Tapi dia bimbang awal. Ini semua benda, orang kata apa, syaitan, dia meragukan satu orang tu untuk menjadi orang yang berpendirian. Sebab tu berpendirian ni, ialah bukan bab orang tu kurang ajar dengan orang. Ataupun bab orang tu dia bersikap kasar dengan orang. Berpendirian itu ialah satu benda yang menunjukkan orang tu dia jelas. Dia tak simpan lama. Sebab orang yang tak berpendirian, depan dia terima, belakang dia kata balik, itu lagi teruk. Depan terima elok, belakang dia kata balik. Ini ialah orang yang membuka dosa yang berpanjangan. Kalau kita berpendirian, kali pertama tu je, belakang kita tak akan kutuk orang tu sebab benda tu dah clear lah. Tapi orang yang tak berpendirian, dia buat keadaan dia rasa tak nak buat apa. Dia jumpa mana orang tak puas hati sebab dia letih berlakon depan orang, dia akan cerita balik. Ini antara bab berpendirian dan ini juga antara akhlak yang selalu disilap faham oleh sebahagian orang. Sebab sebahagian orang dia faham, kita ni walaupun tak suka, kita tak buat balah dengan orang. Bukan isu buat balah, tapi isu berpendirian lah. Berpendirian terhadap apa kebenaran. Supaya kita tak jadi orang yang menyembunyi kebenaran. Sebab saya tengok sebahagian orang yang dia kata atas alasan tak mahu balah. Kita ni tak mahu balah dengan orang. Jadi kita tak cakap sangat isu ni. Jadi bila dia nak bercakap? Akhirnya sampai ke mati dia tak bercakap. Dia simpan benda tu. Dan akhirnya dia, dia, dia disebut sebagai orang yang menyembunyikan kebenaran juga. Sebab dia tak keluar apa-apa kenyataan pun daripada, daripada benda yang betul sebenarnya. <tuh> Seterusnya kita tengok. Seruan secara terang-terangan. Muka surat 109. Ibn Hisham menceritakan. Seruan Islam telah mendapat sambutan yang tidak putus-putus dari orang ramai, lelaki maupun perempuan sehingga menjadi buah mulut dan perbualan umum di kota Mekah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pun meminta nabinya supaya menjalankan tugas secara terang-terangan dengan membentangkan perkara ini kepada orang ramai serta menyeru mereka beriman dengannya. Rasulullah telah menjalankan tugas dakwahnya secara sulit lebih kurang tiga tahun sehingga turunnya ayat Quran yang berbunyi fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin yang bermaksud maka sampaikanlah olehmu secara terang-terangan segala apa yang diperintahkan kepadamu dan berpalinglah dari orang-orang yang musyrik. Ha, ni ini ayat ni menjadi titik tolak dakwah Nabi secara terang-terangan. Selama tiga tahun Nabi berdakwah secara sembunyi-sembunyi, maka sekarang dah tiba waktu untuk Nabi jelaskan pendirian. Sebab tu orang yang kata kita ni kena orang kata apa kena tak perlu expose sangat sebenarnya cara tu silap sebab Nabi sendiri dia sampai satu waktu dia cerita benda betul Nabi lah orang yang paling berakhlak dalam menceritakan kebenaran tapi Nabi bukanlah orang yang consider dengan semua benda-benda yang tak betul atas alasan nak bagi waktu nak bagi peluang orang yang belum terima kebenaran ni dia ambil masa sebab tu Nabi bila mana turun arahan daripada Allah Ta'ala suruh cerita berhala ni batil. Nabi cerita. Nabi tak kata, Nabi tak bercakap dengan bahasa. Sebenarnya sembah berhala ni taklah salah teruk sangat. Tapi yang eloknya lah sembah, sembah Allah Ta'ala satu lah. Nabi tak guna bahasa macam tu. Sebab benda ni berkait dengan kejelasan. Sebab tu sebahagian orang, ahli agama, bila mana dia nak jawab sesuatu, terutama isu tu isu sensitif, dia tak boleh guna kaedah. Sebenarnya benda ni boleh. Tapi hakikatnya dia duk kaji, benda tu tak boleh pun. Tapi dia sebut dengan bahasa macam tu. Bahasa-bahasa seperti ini mengelirukan orang. jawab dan sebut benda tu kalau tak boleh, sebut tak boleh. Dan tak perlulah rasa bimbang. Sebab pengalaman saya SD lah, Sebut benda-benda yang berlawanan arus dengan masyarakat ni, dia marah setakat sebulan dua lah. Lepas pada tu dia diam lah. Cuma lepas pada tu orang tahu kita pendirian macam tu. Dan orang pun tak akan berani ajak kita lebih-lebih. Ini benda-benda benda-benda sensitif lah. Okay. Sebab saya tengok sebahagian kawan-kawan yang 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 kata apa yang yang tahu kebenaran tapi dia macam sembunyi-sembunyi. Ni saya bagi contoh teranglah okey. Ada sebahagian orang kawan-kawan kita belajar. Dia dia tahu sebahagian amalan orang Melayu ni ada yang tak betul. Dan dah dibuat kajian tuntas benda tak betul. Antaranya tahlil kematian. Hakikatnya secara umumnya dia nya tak betul. Okey. Dia tu tahu lah. Okey. Tapi atas nama dia macam tak mau balah dengan orang. Orang tanya dia, "Ustaz macam mana?" Dia kalau boleh tak ayahlah, ha? tapi kalau nak buat tak apa. Jawapan macam tu. Jawapan macam tu dia jadi macam orang nampak, "Okey, jadi tak apa." Okey. Lepas tu orang panggil dia. Orang panggil dia jadi kepala. Dia tu rasa beratlah nak jadi kepala tu. Okey. Dia rasa macam, eh saya letih hendak kena mengadap tiap-tiap minggu. Akan ada orang panggil." Okey. Tapi benda tu datang daripada kesilapan dia sendiri sebab dia jawab dengan cara yang tak jelas. Okey. Lepas pada dia jumpa kita, kawan-kawan saya dia jumpa saya dia kata, "Letih ah, lah, nak letih mengadap orang ni." Kesilapan dia, kamu yang tak beritahu pada awal pun. Sebab saya sendiri saya guna stand tak buat. Bila tak buat memang orang marah, memang akan ada orang macam, "Apa tak buat orang?" Tapi bila mana ada majlis, orang dah mak muka kita. Okey, ini tak boleh panggil. Okey, tapi benda tu menyelamatkan sebab itu pendirian kita. Tapi tak ada lah balah sampai kita jumpa dia kita meludah. Tak ada. Itu hanya kebimbangan yang kita create sebenarnya. Dia tak akan jadi balah teruk. Hakikatnya orang akan boleh terima benda tu. Cuma dia ambil masa. Cuma berpendirianlah saat memberitahu kebenaran. Sebab kita tak suka sebahagian orang. Bila mana dia jawab macam tu. Belakang dia mengadu dengan kita dia letih. Dia rasa macam ketat dada lah Dok nak mengadap Tapi dia tu sendiri pergi lagi Masih lagi Bercakap dengan berlapik-lapik apa semua Ini bukan cara penyebaran dakwah yang benar sebenarnya Beritahu Tapi kita tidaklah Sebab sebahagian orang kata, -kata Kita tak nak balah, Kita tak nak pecah dengan anak jemaah kari, Kariah apa semua Bukan Isu Nak menjaga hati ni Jangan buat atas dasar benda yang silap sebenarnya okay. Kita kita tidak Society tidak ber bersama dengan masyarakat lambat tu Ada banyak lagi benda lain yang kita boleh bersama dengan masyarakat sebenarnya ha, Cuma Benda ni biasa Bila mana kejutan tu dia berlaku Orang akan ambil masa untuk terima benda tu Tapi lama kelamaan Lama kelamaan orang akan berfikir Generasi yang akan datang selepas pada tu Dia akan melihat benda tu okay. Jadi benda ni memang ambil masa Hatta Nabi sendiri Kalau Nabi nak guna kaedah kita Sampai kesudah Nabi tak boleh beritahu Bila berhala tu salah Sebab dia kena fikir majoriti ramai orang yang ada buat benda tu. Saya nak sebut sini lah berpendirian. Tapi berpendirian ni bukan bermakna kena bercakap dengan nada yang bengis apa semua, semua bukan. Tapi bagi tahu. Ini pendirian saya. Supaya kita tak jadi orang yang bila mana tak cerita pendirian, belakang kita buat tak puas hati cerita orang lain. Ha, itu ialah sikap yang tak baik sebab kita mengulang-ulang, kita duk sebut lagi keburukan orang tu. Dia tak habis dan tak habis dan tak habis. Okay. Jadi jadilah orang yang sebut kebenaran tu sekali dan akhirnya orang tahu pendirian kita dan akhirnya orang akan orang akan avoid lah benda tu peringkat awal tapi hakikatnya itulah bab daripada orang yang dah menyampaikan kebenaran, dia ada kebenaran kebenaran ni kita kena buat dengan cara berlapik peringkat awal, macam Nabi 3 tahun pertama, sebab orang tak bersedia lagi bila mana orang dah bersedia masyarakat dah sampai masa sebab sebahagian orang ni dia, dia fikir, masyarakat kita belum sesuai, kenapa masyarakat belum sesuai sebab kita yang tak mahu bercakap lagi masih lagi nak guna kaedah yang pelahan lagi apa-apa semua bukanlah pelahan selama-lamanya cuma nak sebut pada kita bahasanya critical thinking atau benda-benda yang critical tak mahu dibincang secara meluas bahkan dilihat orang yang nak bincang secara critical dianggap orang yang sedang memecah belahkan umat dan ini benda yang memang dilalui oleh Nabi pun bila mana Nabi nak bincang Nabi nak beritahu dekat mana tak betulnya berhala orang dah melihat Nabi sebagai pemecah belah orang tak melihat Nabi sedang, orang yang nak cerita kebenaran itu memang lumrah manusia Bila mana dia diserang pada benda yang dia biasa buat Maka itu benda yang akan menyebabkan satu orang tu Dia terkejut peringkat awal Tapi kalau kita tengok last sekali mereka beriman Antaranya Abu Sufyan Sebab tu saya selalu sebut pada kawan-kawan yang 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 kata apa yang ada kefahaman sunnah ni kalau dia tak berani kita kena banyak baca sirah nabi. Sirah nabi ni bukan baca sekadar nak tengok riwayat tapi nak ambil pedoman daripada sirah nabi. Masyarakat Melayu kita yang masih lagi ada sikap tak mau keluar daripada amalan yang pelik-pelik. Mereka lebih baik berbanding musyrikin Mekah. Itu benda yang kita tahu dulu. Degilnya orang Melayu tak akan lebih tinggi berbanding degilnya orang Arab Quraisy. Abu Sufyan. Ini degil orang-orang yang degil. Amru bin Al-As. Ini orang-orang yang degil. Okay. Tapi degilnya mereka tidaklah sampai kepada tahap melawan Nabi. Tidaklah tidak, degilnya orang Melayu taklah sampai macam teruknya Quraisy ni. Tapi Nabi bersabar di atas semua benda yang berlaku. Tapi Nabi beritahu, konsisten beritahu benda tu. Jangan hanya kerana kita lihat orang tu dah mula agresif dengan kita, ataupun dia bersikap dengan macam tak berminat dengan apa yang dia sebut, kita jadi lemah awal. Sebab syaitan dia suka mengambil peluang di atas kelemahan ataupun lemah semangat orang tu. Jadi, dalam bab dakwah ni, ialah pertama sekali, Kebenaran perlu disebut dengan bahasa yang paling mudah difahami oleh semua orang Tak boleh difikir macam-macam mana cara apa semua Fikir nak bagi berbunga, berpuisi apa semua Akhirnya kebenaran tu masih lagi samar Sebab tu cerita seruan secara terang-terangan ni Bila mana turun ayat surah Al-Hijr Fasda' bima tu'mar wa'arid anil musyrikin Ini ialah arahan daripada Allah Ta'ala Supaya kita cerita kebenaran dan kita berpaling pada orang yang tak boleh terima lagi sebab manusia memang sifat dia seperti itu manusia sifat dia seperti itu bila mana dia dah lama dengan benda tu dia ambil masa untuk terima sebab sifat manusia ni dia cepat attach dengan benda yang dia dah biasa buat bila mana kita sentuh benda tu dia akan jadi terkejut peringkat awal tapi benda tu ambil masa dan dia boleh dibuang sedikit demi sedikit cuma yang perlu ada bagi seorang pendakwah ni ialah bersabar dan jangan takut untuk cerita kebenaran dan jangan fikir hilang apa pada dunia tidak ada apa yang hilang pada dunia melainkan itulah kemuliaan yang paling besar dalam bak dakwah ni <coughs> kemudian apa lagi yang disebut sini dan firman Allah Ta'ala yang lain berbunyi wa anzir ashiratakal aqrabin wa janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin yang bermaksud dan berilah peringatan kepada kerabat-kerabatmu yang terdekat dan rendahkanlah dirimu terhadap orang-orang yang mengikutimu yaitu orang-orang yang beriman dan firman Allah yang lain berbunyi qul inni anan nadhirul mubin katakanlah okay. sesungguhnya aku adalah pemberi peringatan yang menjelaskan ayat ni nak tunjuk kepada kita bahawasanya tugas nabi itu ialah Menjadi pemberi peringatan okay. Tugas Nabi itu ialah Pemberi Pemberi peringatan Jadi orang yang beri peringatan ni Kebiasaannya ialah orang yang Banyak dimusuhi dan tak diselesai oleh ramai orang Orang yang promote kebaikan Tolong orang Susah apa semua Benda ni ramai orang boleh terima Tapi orang yang menceritakan Tak betulnya amalan ni Tak kenanya apa yang kamu pegang ni Orang yang seperti ini kebiasaannya akan diserang dan terus diserang. Dari bermula pada Nabi sampai zaman sekarang, benda seperti itu dia tak akan berubah sampai sampai bila-bila. Okay. Jadi saya rasa saya nak berhenti awal malam ni sebab saya ada rasa pedih dah. Dalam ni ada ulcer sebenarnya daripada 2-3 hari dah. Okay. Jadi suara agak menekan sikit. Kita berhenti awal sikit malam ni lah. Kita tunggu isyak. Okay. Jadi saya rasa setakat tu saja kot. Untuk perbahasan pada malam ni. <tuh> Subhanakallah mawabihamdik. اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته